So hari ni kita akan mulakan lab kita berkaitan dengan IT security penetration testing ataupun ethical hacking ataupun kita sebut sebagai pen test. Okay. Dengar tak suara saya dengan jelas? Boleh kita continue? Tak tolong respon sikit? Dengar, sir. Alright. Dengar, sir. Jelas, sir. Jelas. Okay, jelas eh. Sebab kat sini ada bunyi macam orang tengah potong rumput tau. So saya takut tak kuat. Okay. Okay, so seperti yang as we discuss previously, okay, in computer security or IT security, there is a job, okay, there is a job scope ataupun career that what we call as penetration testing, okay, penetration testing, pen test ataupun ethical hacking. So whenever you learn security, okay, don't even think of how to become a hacker. Faham tak? Eh? Jangan fikir kita ni nak jadi hacker. Kita nak jadi professional ethical hacker ataupun professional penetration tester. Macam tu. Okay, because there is a job. Eh? Ada banyak job on penetration testing. Contohnya bank, okay? Dekat bank, dekat IBM, okay, dekat Microsoft, the Microsoft Security dan sebagainya. So, kalau macam yang kita dah discuss sebelum ni, kalau rasa minat you terhadap analysis, okay, on malware, firewall, okay, on security part, security devices, so you can further study, yeah, you can focus on computer security, okay. Kalau kita rasa kita tak boleh nak buat programming, sebab kita kena faham minat kita, kan? And then manusia ni ada otak kanan dan otak kiri, okay. So bila you ni jenis orang yang left side punya, so basically you akan minat matematik, you akan minat programming dan sebagainya, okay. Sometimes ada orang otak kanan, eh, bila dia lebih kepada art, social science dan sebagainya. So dia akan minat multimedia, okay, dia akan minat database, dia akan minat bahagian-bahagian management dan sebagainya. So kita kena tengok diri kita lah. Okay, so saya tak pergi in details on this slide, okay, sebab slide ni di adalah modul, modul juga, modul lab kita lah. Okay, kalau kita tengok apa yang kita kena faham ialah apa itu penetration testing, apa beza pen test ataupun ethical hacker dengan normal hacking, okay, tools and technique, okay, and then pen test ni juga ada in-house dan outsource, okay. Actually dalam bidang pen test ni dia go beyond, even degree pun tak ada sebenarnya. Kalau kena cerita pen test ni, saya tak belajar kat degree, saya tak belajar kat master, okay. Dia terus pergi ke, dia punya modul ni terus pergi ke industri, di mana saya hanya dapat melalui bila mana saya dah kerja dalam bidang security, barulah saya kena go to ethical hacking punya course, okay, training dan sebagainya. So, tapi benda tu saya terus bawa ke diploma level dan jadikan kita punya modul, okay. Dia is based on CEH lah, Certified Ethical Hacking punya certification, okay. So, dalam penetration testing, okay, kalau bila mana kita cakap kita nak buat hacking, okay, kita tak boleh nak terus nak hack tau, okay. Dia ada step-step dia dalam, dia ada proses dan step dalam pen test yang kita perlu lalui. Contoh, kita ada 5 step, ya. Contohnya step pertama, kita perlu weekend, weekendizens ataupun footprinting. Dalam bahasa budak TikTok sekarang, wiki-wiki. Betul ke? Wiki-wiki ataupun kita nak usha-usha dulu, okay? Sebab kat sini, first level ni, kita kena tahu dulu target kita siapa, target kita berada di mana, dia pakai server apa, dia pakai Windows ke, dia pakai Linux ke, dia pakai Apple ke. Okay, so maksudnya kita nak kena faham dulu target kita. Sebab apa? Kita tak nak tersalah target. Bukan kita lah, hackers tu tak nak tersalah target, okay. Okay, so dekat step 1 saja, nanti dekat lab kita akan buat what is footprinting, who is, siapa pernah buat? Okay, komen nanti, who is, kita akan ada tools, di mana kita boleh tengok dalam satu server tu dia akan ada
Adakah dalam satu server tu dia hanya ada dia host satu website ataupun dia share banyak website? Macam tu eh. So tu yang nombor tiga. Okay. So bila buat nombor tiga ni plus, dia akan jadi hackers akan suka lah eh. Hacker akan suka sebab apa? Bila dia dapat satu server tu, dia bukan hanya dapat satu website, dia akan dapat banyak website eh. So let's say dalam satu server tu dah ada the host 10, 10 website. So once they get into the server, then they will capture, they will grab all the website and then they can make kita panggil defacement eh, defacement to all of the website eh. Defacement tu maksudnya macam hack by UiTM raw hackers macam tu kan. So tu kita panggil defacement. Okay. Number four is about IP address geolocation. When this is the part where we can look at the location of the server. Okay, we done this in our previous lesson. Eh, di mana saya minta you all tengok IP address masa kita buat netstat kan. Okay, so we can get our location. Eh, first thing first, when you open up iplocation.net, it will stated your location, and then we can put another IP address ataupun another URL, and then in the IP geolocation, and then from there we can understand, we can locate the server of the website. So that is IP address geolocation. So once we, contohnya kita dah tahu eh, once we get the info eh, regarding the location of the server, then the hacker will determine whether they want to continue with the hacking or not. Okay, because contoh kalau server tu berada di US berbanding berada di Zimbabwe, okay, mana yang dia nak hack? Okay, dia akan hack yang berada di Zimbabwe sebab hackers tu dia akan tengok law enforcement dekat sesebuah negara tu. Okay, mana yang lebih ketat? Biasanya negara-negara yang ketat ni dia akan contohnya US ke kan, Russia ke, dia punya security level dia lebih tinggi eh. Maksudnya dia boleh detect kita, okay, on country level eh, dia boleh detect kita. Once they caught us, dia tangkap kita, dia boleh kenakan pelbagai charges eh, on law enforcement lah. Okay, so to the IP address geolocation. So it's all about footprinting ataupun mencari maklumat eh. And then we have email harvester eh, kelas di mana yang ni saya, kita tak boleh tunjuk demo, saya tunjukkan wizard yang saya dah buat lah. Okay, ya, email harvester di mana kita kan selalu register banyak website kan. Kita nak download ke, dia minta IP address kita, betul tak? Kita IP address kita tu dah berada di mana-mana dah ke semua website. So tiba-tiba kita dapat spam, kita dapat email, promotion tu semua kan. So sometimes, okay, hackers ni bila dia buka satu website and then dia dapati website tu ada banyak email address, ada banyak staff. Contohnya UiTM. UiTM ada beribu-ribu staff, dia ada beribu-ribu student. Kita akan pakai email harvester punya tool. Okay, hackers akan menggunakan email harvester punya tools untuk harvest. Harvest tu macam menuai kan, untuk collect ataupun dia akan tarik email address yang ada dekat satu website tu. Okay, so tadi email harvester, and then we have mining for information by using Google saja kita boleh dapatkan password dan sebagainya. Okay, so kalau you tengok kat sini nombor 6, nombor 7 ni nanti kita akan buat 6, nombor 7, nombor 8 kita akan buat dekat Google saja. Kita test, okay, macam mana nak dapatkan password daripada Google. Okay, and then once kita dah tahu all the step ataupun dah dapat maklumat location server tu dekat mana, dia pakai apa web apps yang ada, dia pakai PHP ke, pakai JSP ke, pakai ColdFusion ke, okay, barulah kita buat scanning. Okay, so IP address dia contoh kita dah confirm IP address dia dekat Johor for example eh, UTM dekat Johor, server dia dekat Johor, dan kita ambil IP address tu, kita akan buat scanning. Apa yang kita akan scan, kita akan tengok OS dia apa. Okay,
Port apa yang buka? Okay, services apa yang buka? Okay, okay. So web, kalau dia dia pakai website, okay, dia ada website dan website dia pakai PHP. So kita boleh buat nombor dua, iaitu kita boleh scan website dia untuk dapatkan vulnerabilities. Vulnerabilities ni kelemahan lah, kan? Kalau you all buat sistem dekat you all punya practical, okay, you all sistem masa you all practical, sistem masa you buat T1A, okay, adakah sistem yang you dah buat tu selamat? Huh? What do you think, class? Adakah sistem yang you dah buat selama ni selamat? Tak ada vulnerability? Sistem saya hebat se, ada login page. Macam tu kan, saya dapat A. Betul tak? Kan? So, how do you know that your system, your develop, your system that you have developed is free from vulnerabilities? So dengan ini kita akan menggunakan Vega ataupun Acunetic untuk test website kita, sistem kita dah buat tu ada vulnerability ke tak. Selama ni I think semua student tak tahu, okay. So lepas you dah ambil security ni, barulah bila you dah buat PHP dekat kelas TYA dengan dah siap sistem you, you pergi dekat part security pula, security testing. So itu yang kita perlu belajar, penetration testing ataupun vulnerability assessment. Kita nak assess website kita ni ada vulnerability ke tak, okay. So next, kita bukan hanya boleh test kita punya website, kita boleh check laptop awak tu adakah senang diserang virus. Laptop awak tu adakah sudah update, laptop awak tu ada vulnerability ke tak, apa port buka. So itu semua kita, you boleh buat dengan vulnerability scanning with Nessus. Okay, okay, skip number 4 sebab kita tak pakai jumlah. And then how to find vulnerable web app using search engine. Okay, so once you dah nampak jenis-jenis kelemahan yang ada dekat dalam suatu website, okay. Contohnya, apa kelemahan yang ada dekat website? Sampai sekarang, injection flaws ataupun SQL injection, no SQL injection, XSS, cross-site scripting dan sebagainya, okay. So once kita dah, you all dah nampak vulnerability yang ada dekat website, then you can test sendiri. Maksudnya sistem yang you develop ada vulnerability, how about sistem-sistem lain yang ada dekat internet? Macam mana kita nak tahu website website-website lain ada vulnerability? So kat situ nanti kita akan cuba pergi ke search engine. Saya akan tunjukkan betapa mudahnya hackers nak hack website-website yang ada dekat search engine, dekat Google, Yahoo dan sebagainya, okay. Number 3, once kita dah scan, kita dah scan untuk dapatkan vulnerability, barulah kita akan, barulah hackers akan buat exploitation, okay. So exploitation yang kita dah belajar is meaning that we try to break into the system, okay. Number 2, kita ada website, contohnya College Raup, College Registration System kan, okay, CRMS contohnya kan, College Registration Management System, crms.uitm.edu.my. So kita ambil web URL ni, kita scan pakai web scanner ataupun Vega, okay. And then Vega akan menunjukkan kelemahan yang ada. Okay, Vega akan menunjukkan kelemahan yang ada dekat dalam website tu. Okay, contohnya dia ada SQL injection, XSS, cross-site scripting. So kita ambil kelemahan tu tadi, SQL injection, dan kita akan buat breaking ataupun pecah masuk menggunakan exploitation technique. Okay, apa tools yang pakai? In step 3, kita akan pakai SQL injection tools. Contohnya kita akan pakai SQL Ninja. Dan kita boleh buat secara manual, okay. So kalau you nampak, kalau you tengok dia ada stepnya, okay. So nombor 3 ni lah step paling bahaya, di mana kita akan buat injection, okay. Buat injection, kita akan break the password. Contohnya dia ada username and password, so dekat situlah kita boleh pecah masuk, okay. Kalau password dia encrypted, then kita akan try to decrypt the password. So these are the things that hackers normally do lah in exploitation, okay. Kalau you tengok kat sini, password cracking, okay. And then kalau
kalau nak kata kita nak hack wireless, kita time kita nak crack wireless punya password tu pun dalam step nombor 3, okay, exploitation. Tapi kita tak buatlah wireless network security. Okay, and then step 4, once kita dah dapat masuk, dah crack suatu website tu, normally wizard dia apa tahu? Kita akan dapat masuk dia punya database. Eh, kita akan lihat berapa database ada. Dalam database tu ada apa kolom yang ataupun information yang ada dalam database tu. Okay, contohnya kita ada user info, okay, user info table. Okay, dalam user info table tu ada password, betul tak? Okay, ada username, password. And then kita akan, biasanya hackers akan dapatkan username and password of the admin. Eh, kita akan dapatkan admin punya username password. Okay, so lepas dah dapat password, kita login ke website and then kita maintain access. Hackers akan maintain access. Maintain access tu macam mana? Dia login as admin. Okay, and then they create another admin untuk diri dia. So that next time kalau dia nak masuk website tu punya administrator, okay, dia dah tak perlu nak hack balik. Eh, daripada step 1, step 2, step 3, dia akan terus log in. Okay, so tu masuk dengan maintaining access. Okay, alright. Kalau kita dapat masuk suatu website, kita tak nak masuk sebagai normal user. Kita nak masuk sebagai admin. Betul lah? Okay, so hackers bila dia dapat masuk, pecah masuk website sistem kita punya database, dia akan tengok admin punya password. So please make sure password kita encrypted dan password admin tu janganlah admin 123 macam tu, okay. You kena kuatkan lagi password admin you so that bila hackers masuk, dia ada potential untuk password kita akan selamat lagi lah sebab kita dah decrypt password kita, okay. So nak decrypt password macam mana? Dekat PHP tu dia ada function untuk decrypt password, eh, macam tu, okay. Right, so please reply. Okay, sorry, step number 5, kita ada covering track. Covering tracks ni agak-agak macam mana? Hapus jejak lah, eh. Hackers bila dia dah masuk kita punya website ataupun dia dah masuk kita punya server, dia akan pergi kat logs, eh, logs. Logs macam record, kan. Dia akan delete timestamp yang ada dekat logs tu, okay. Okay, contoh, please reply ke dekat komen siapa yang pernah buat PHP system. Boleh tak? Tunjuk muka sikit. Are you here, class? Nampak saya tak? Nampak ke? Okay. Saya ada rupanya. Macam tu kan. So far, so good. Clear? Clear, sir. Alright. Any question so far? Tak ada, sir. Okay. So, ini perbezaan antara hackers dan ethical hackers. Okay, hackers kita dah belajar, betul? Hackers kita dah belajar what is hackers, what is black hat hackers, white hat hackers, grey hat hackers. Ni semua saya dah belajar. Actually, modul ni saya biasa bawa dekat kalau ada training yang diperlukan oleh pihak luar, contohnya pihak Kementerian Pendidikan pernah panggil saya, Jabatan Pendidikan pernah panggil, okay, SPRM. So biasanya saya akan bawa modul ni juga, okay. Alright. So it's good for you lah to follow to understand and grab cepat-cepat, okay. Okay, cuba lihat what is the difference between hacking than ethical hacking, okay. The difference is with permission, okay. Ethical hacking ni, hacking without permission is illegal and each country has their own act to govern these activities. Yang macam saya cakap tadi you hackers dia nak hack US ke, dia nak hack server yang berada di Zimbabwe. So, on country tu punya legal permission, okay. Sorry, legal action. So, kebanyakan country memang kalau you hack you exploit on the file, you download the file,
Okay, setiap tindakan tu akan ada dia punya legal action. So, jangan simply hack mana-mana server ataupun website. Okay, berbeza dengan ethical hacking ataupun penetration testing. Ethical hacking is security testing ataupun security assessment. Okay, security posture assessment with client. Bermaksud ethical hackers ni biasa memang dilantik is assigned by the client to conduct a trusted security professional from internal and external examination. Okay, maksudnya you ni memang ethical hacker penetration tester daripada company ABC Security Sendirian Berhad. And then ada company besar ni, contohnya AirAsia, dia akan lantik you sebagai dia orang punya, mereka punya third party penetration tester. Mereka akan bagi tahu kepada ethical hackers ni ataupun company security ni, tolong boleh boleh tak buat security testing on our website punya security lab. Okay, so dia akan bagi, kita akan come out, company security ni akan come out dengan proposal tu siapa nak pakai, bila dia nak buat, okay. And then company AirAsia ni tadi dia akan review, okay, and then dia akan conduct scheduling, bila security testing tu nak buat dan sebagainya, okay. Biasanya kita buat waktu malam lah, waktu malam. Kita akan downkan, downkan server. Running as well, at the back to security tester ni dia akan buat testing, okay. So security tester ni biasanya dia akan buat testing lah, dia akan buat scanning, dia akan buat pecah masuk, okay, try untuk pecah, break into the website, boleh ke tak, and then they come up with the report to the AirAsia. Okay, dia akan bagi tahu lah vulnerability dekat mana, okay, apa yang kita perlu buat, apa yang AirAsia perlu buat, okay, sebagainya. Testing ataupun penetration testing, okay. Okay, kita terus kepada kita punya pentas metodologi. Okay, bisa yang I dah cerita tadi, okay, in detail. Okay, first step apa kelas? First step apa? Hello. Hello, hello. First step tadi apa saya cerita? Reconnaissance. Reconnaissance tu macam mana? Yang footprinting tu. Footprinting. Apa apa aktiviti dalam footprinting? Apa aktiviti yang ada dalam footprinting ataupun reconnaissance ni? Dapatkan maklumat. Dia buat who is, okay, dia dapatkan IP location, server type dan sebagainya. And then once dia dah confirm, once dia dah confirmkan dengan dia punya IP address, dia akan buat scanning, okay, scanning. Scanning for what? Scanning for vulnerabilities, okay. Scanning lah, kalau nak network, dia akan scan network menggunakan Nmap, okay. Nmap dia boleh scan network, betul tak? Yeah, network mapper, dia boleh scan network, berapa PC ada, berapa subnet ada, apa IP gateway dan sebagainya, okay. Kalau kata kita nak hack website, kita akan scan menggunakan website vulnerability scanner. Contohnya kita ada Vega, Qnetic dan sebagainya, okay, NTO Spider dan sebagainya. Kalau kata kita nak scan, kita nak scan, kita nak hack server, kita perlu scan menggunakan vulnerability scanner lah, contohnya kita ada Nessus, okay, N-E-S-S-U-S, Nessus. So kita scan for vulnerability. Once dia dapat vulnerability, kita akan move to gaining access ataupun break into the system, break into the server, break into the network dan sebagainya, okay. Once kita dah gain access, maksudnya kita dah dapat masuk server, kita dah dapat masuk database, kita akan maintaining access dan covering tracks, okay. So tools dan teknik kita ada, saya ada bagi contoh kat sini. Okay, so let's go to the first step, which is footprinting. Okay, okay. So teknik yang ada during the footprinting is as simple as search engine.
phone call, browse company website, ataupun kita boleh buat social engineering. Bermaksud, during footprinting ni, kita nak gather, we need to gather as much information as we can. For example, saya ethical hackers, company AirAsia tadi tu, AirAsia lantik saya untuk buat, untuk dapatkan, dia tanya, okay, ethical hackers, please get as much information as you can regarding our company, regarding our security measure. Macam tu, So, saya akan buat footprinting. Saya akan Google pasal search, pasal AirAsia, Google AirAsia ni pakai apa, siapa dia punya board director, okay, server dia locate dekat mana, siapa vendor yang develop dia punya server ataupun sistem. Saya boleh pakai search engine. Ataupun kita boleh pakai phone call, browse company aasia.com.my pun dapat info. Ataupun kita boleh buat social engineering dekat staff-staff AirAsia sendiri, okay. So social engineering saya dah ceritakan, dia macam kita call untuk dapatkan maklumat, betul tak? And then lastly, kita boleh pakai who is dan sebagainya. Okay. Okay, let's kita buat kita buat practical. Okay, first step yang biasa kita perlu tahu, kita boleh, kita kena guna untuk dapatkan maklumat pasal target tadi tu, okay, is who is. Okay, as simple as you boleh type who.is ataupun you boleh buka whois.com, okay. Okay, apa maklumat yang kita dapat daripada who is ni? Kita akan dapatkan registrar detail, kita akan dapatkan contoh contoh belah kanan ni. Okay, saya nak tengok MOE. Okay, MOE MOE.gov.my, Ministry of Education. So, siapa yang MOE.gov.my ni berdaftar atas nama siapa? Adakah MOE.gov.my ni is Malaysia punya? Okay, apa nombor phone yang ada? Okay, location company ni dekat mana? Okay, so itu kita boleh dapat dengan who is. Kenapa kena tahu ni? Untuk reconfirm our target. Okay? Okay, contohlah, kita ada hackers ni daripada Ukraine. Ukraine. So, dia nak hack government Malaysia. Dia tahu ke kita punya ministry punya website? Dia sendiri tak confirm tu lah. Mana satu kan? So, bila mana dia Google, dia akan dapat moe.gov.my. So, dekat situ dia akan reconfirm balik. Dia akan reconfirm target tu menggunakan who is. Okay, bila dia tengok macam ni, okay, ada dekat Putrajaya, ada nombor phone. So, dia confirm lah. Ini ialah Ministry of Education of Malaysia. Okay, so tu gunanya who is. So, okay, kelas boleh buat buka browser. And then you boleh nampak saya punya browser. Buka nampak ke? Nampak ke? Ataupun who.is. Okay. You all nak pakai mana? Okay, let's say kita nak tengok UiTM Kita type uitm.edu.my. Are you following? Yes, sir. Okay, UiTM ni dia sembunyi sikit. You kena letak www. Okay. Okay, kalau kita tengok kat sini, sebelum ni kita boleh je nak usah UiTM, okay. Tapi kalau sekarang ni dia macam dia hide sikit, dia punya kadang-kadang dia tak boleh nak resolve IP address tu. So kita kena try tools lain. Kita masukkan, saya pergi kat whois.com pula, whois.com. Saya buat uitm.edu.my. Okay, tak boleh lah UiTM. Okay, how about UTM? Okay, okay, let's say lah saya hacker daripada Russia, saya nak hack UTM. Saya boleh confirm ke apa website UTM? Kan, betul lah. So
Hai, semua tak dapat. Sekejap eh. Okay, sekejap. Website-website universiti ni diorang tak bagi. Okay, how about kalau saya buka, saya test on Lazada. Saya je try. Saya buat lazada.com je. Dia keluar. Okay, good. Lazada.com eh. Lazada.com. Okay, anda, awak juga boleh cuba masukkan website-website lain. Okay. Dia sometimes domain name dia, dia tak boleh nak resolve. So, kita kena dapatkan IP address dia. And then, kita masuk dekat sini. Okay, see. Okay, ini antara, okay, ini contoh Lazada eh. Bila kita masukkan Lazada, dia macam tak dapat nak info. Sebab apa? Sebab information macam ni is critical. Maksudnya ada company, dia tak nak kita hackers eh, hackers ni nampak eh, maklumat-maklumat dia eh, seperti ni. Betul tak? Kan? Dia tak naklah kita nampak maklumat-maklumat seperti ini, okay. So admin yang bijak, dia akan hidekan information IP address dia ataupun dia akan hidekan maklumat-maklumat pasal company dia. So dekat situ dia boleh hidekan dia apa, ataupun dia boleh sembunyikan maklumat-maklumat mengenai dia punya website, okay. Okay, Lazada ni kalau sebelum ni kami who is eh, dekat lab session, kita nampak lah lokasi dia dekat Puchong, company dia apa semua, okay. Tapi nowadays dia macam agak dia dah, mungkin dia dah tahu, okay. So dia dah tak bagi kita check dia punya details, okay. Sebenarnya details ni kita boleh sembunyikan eh, kita panggil sebagai saya ada nyatakan kat sini privacy protection. Okay, kita boleh subscribe privacy protection. Kalau kita subscribe privacy protection, maklumat kita yang sepatutnya berada dekat Whois ni, dia akan hide kan. Okay, tapi kena bayar jugalah. Okay, okay. How about zalora.com.my. Saya test contoh. Ah, Whois ni bosan lah. Macam tak boleh pakai. Ataupun kita pakai network untuk saya cuba balik. Hmm.
guys kat dalam ni. Ada yang dapat? Ada tak yang dapat website? Okay, kita try who is. Hello, are you there? Ada sir, ada yes, sir. Yes, sir. Apa yang you dah dapat? Usha, tu punya maklumat. Tadi saya ada ping Zalora tu. Lepas tu saya ambil dia punya IP. Tapi keluar benda lain. Ya ke? It's okay, sebab itu sometimes dia punya server dia shed. Ataupun dia hide kan dia punya server eh. Saya punya browser ni macam tak boleh jalan langsung. Ah, sir, Woodis ni boleh pakai command kan sir? Ya? Yeah? Yang who is ni, dia boleh pakai dekat command prompt juga kan? Kalau Linux, yes. Oh, Linux lah. Alright. Kalau dekat kita punya ni, tak adalah. Okay, okay. So, tak, benda yang tak perlu, benda dah, yang ada GUI macam dekat web base macam ni, kita dah tak perlu, tak payah pergi command lah. Faham tak? Kita pakai je yang dekat. So, saya try dekat facebook.com dapat saya. Okay, facebook.com. Mana you buat dekat whois eh? Dia dapat tapi sometimes information dia tak banyak. Okay, kalau macam ni. Ni boleh lah eh, boleh jadi contoh. Tapi tak berapa, tak banyak sangat lah information dia. Okay. Okay, cuba tengok contohlah kita kita whois facebook.com. Apa maklumat yang kita dapat? Kalau you tengok kat sini, yang menariknya ini registrar mean company yang contoh kalau awak nak beli domain name awak ahmadalbab.com. Ahmad Albab tu awak kena berdaftar dengan satu company company hosting ataupun company yang jual domain name dan hosting yang tu nanti akan jadi registrar kita. Okey. Okey, dah jadi registrar. Okay, and then once you dah daftar domain name tu, okay, record bila you daftar, okay, nampak eh, Facebook ni dia daftar sejak tahun 1997. Lama dah, kan? Awal-awal lagi dia dah daftar, and then late last update bulan Mac hari tu, okay, Facebook ni dia akan expire 8 tahun lagi kelas. So, kalau ada sesiapa yang nak rembat domain name Facebook, 30 Mac ni, tahun 2028 awak kena ready. Mana tahu Facebook dia lupa nak renew dia punya domain ke? Ha. Domain name ni dia kita perlu renew every year. Okay, and then bila kita beli domain name tu, kita boleh belilah nak beli setahun ke, dua tahun ke, tiga tahun ke. Okay, untuk Facebook kita tahu 2028. How about Zalora, Fashion Valley, Lazada, Shopee punya website, bila expired date je semua kita boleh dapat. Kita dah belajar domain name server, betul tak? Name server. Okay. So, inilah dia name server untuk Facebook. Okay. NS server. Okay. Okay. NS server. Ni macam dia punya gateway lah. Server dia punya gateway. Okay. And then Facebook ni berada di mana? Di California, US. Ini alamat dia. So, kalau awak nak serang ke, nak pergi cek kerja ke, boleh lah. Pergi alamat Facebook ni and then minta dia kerja, okay? Okay. Okay, ni nombor phone Facebook and then dia tak letak under nama. Biasanya letak under nama macam ni. Kan, ni nama dia siapa? Amaruddin Isa, betul tak eh? So, inilah orang yang bertanggungjawab untuk jaga server untuk MOE ni, yang berdaftar ni kan. Mungkin dia ketua pengarah ke, okay? Tapi kalau Facebook, dia pakai domain admin saja. So, okay, so itu so far itu saja maklumat yang kita dapat daripada Facebook. Tapi actually ada banyak lagi maklumat eh. Saya nak cuba Shopee, cuba try Shopee. Kalau tak jumpa juga, tak apalah. Itu saja demo kita untuk mengenai who is. Seperti yang saya cakap, kebanyakan admin dia dah bijak dia dah bijak di mana mereka dah tahu nak sembunyikan mereka punya maklumat. Okay, zaman dulu tak, semua admin tak tahu. Okay, kalau awak tak belajar security pun awak tak tahu yang actually nama awak, tarikh-tarikh itu semua orang boleh lihat dekat UIS kan, betul lah. Alright.
Cuba tengok GoDaddy punya who is. Saya tak puas hati tak boleh tengok Zalora ni. Okay, sebab sebelum ni kami buat semua boleh je. Okay. But it's okay. So tu dia who is. Okay. Next kita boleh tahu IP address geolocation. Okay. Cuba cuba search IP. IP location. Okay class, boleh buka iplocation.net. Are you following? Yes sir. Okay, ni yang saya cakap sekarang ni, dia boleh detect IP address kita. Ini public IP address ke private IP address? Public. Public IP address. IP address kita ada berapa jenis? Dua. IP address yang kita, kalau kita IP config IP address kita is local IP address. Tapi whenever kita pergi ke internet, contoh sekarang ni saya dah pergi ke internet kan, IP address saya akan jadi 200 something. Public IP address. Clear? Now class, dia dapat detect saya dekat Shah Alam menggunakan UITM. Sebab apa? Saya menggunakan network UITM. Betul tak? How about you? Dia detect awak dekat mana? Kelantan, sir. Awak dekat Kelantan? Kudai, sir. Awak dekat Kelantan ya? You all kat mana? Awak, lokasi awak tak, sebenarnya saya, kat mana? KL. Tapi kat Kelantan. KL kan? Yeah. Tak apa. Itu dia depends dekat telco punya subnetting. Alright. Telco awak punya pencawang dan macam mana telco awak segregatekan IP awak. Okay. Tapi the thing is sekarang ni saya nak tahu Zalora. Zalora ni, kenapa saya sebut Zalora je eh? Lazada lah. IP dia dekat mana? Kita tak puas hati kan, tak dapat who is Lazada tadi kan? Sebelum ni kita dapat who is Lazada tau. Okay, kat sini kita tengok IP address dia yang ini, public IP address dia. Location dia dekat mana kelas? Dekat China, okay. Dia menggunakan ISP ataupun internet service provider macam saya tadi UITM punya ISP. Kalau Lazada ni dia pakai Alibaba.com. Dia orang ni memang dah dibeli oleh Alibaba. Lazada dia dah dibeli oleh Alibaba few years back. Okay, and then memang Alibaba yang conquer Lazada ni in term of data, server, okay, semuanya dia orang dapatkan Alibaba punya. Okay. Dia ada juga Alibaba country origin dia China, tapi some of their server berada di Singapore. Okay, so kita ni sekarang ni menggunakan Lazada Shopee tu memang China punya lah. Okay, so then banyak lagi, contoh awak nak tengok Fashion Valley. Apa tu Fashion Valley tu apa? Saya nak tahu Fashion Valley ni IP location dia dekat mana. Fashion Valley dia, okay, dia pakai Cloudflare United States. Okay, dia tak host dekat sini. Dia mungkin host dekat sini tapi dia punya firewall kita dah, you all ada jumpa tak web application firewall, WAF? Masa study, kan saya suruh study firewall kan hari tu kan, ada homework kan. Okay, Cloudflare ni dia provide web application firewall kepada Fashion Valley. So that's why nampak macam dia berada di US. Okay, so sebagai hackers, nanti hackers macam kita tengah discuss sekarang ni, hackers dia buat benda yang sama lah. Okay, okay, dia dah tahu dah Fashion Valley dekat US, dia pakai Cloudflare, Lazada dekat China, dia pakai Alibaba. So dari situ, hackers atau pentester dia akan fikirlah and dia nak buat further attack ataupun tidak. Kalau saya nak hack Fashion Valley, saya kena lawan, saya kena bypass Cloudflare ni. Cloudflare ni, dia company security. Dia memang jaga DDoS. Dia jaga DDoS, dia elakkan orang buat DDoS. Dia ada firewall dan sebagainya. Okay, nampaknya dia memang company security. So, Fashion Valley kalau kita nak hack agak susah jugalah contohnya. Tapi advanced hacker dia boleh buat. Okay. So kita dah tahu IP address geolocation.
Okay, dulu ada website ni tau, nama dia simip.org. Saya tak pastilah ada ke tak. Saya suka pakai ni sebab macam saya cakap tadi, once kita dah dapat satu website tu, kita boleh check tau website ni. Once kita dapat satu website, kita boleh tengok dalam website ni ada tak website-website yang lain. So maksudnya bila saya hack satu website, saya boleh jumpa website-website lain. So tapi malangnya website ni telah ditutup, okay, sebab mungkin sebab orang hacker ataupun developer website ni tak boleh nak maintain harga hosting tu, okay. Okay, kalau you boleh jumpa something similar punya tu, nanti boleh share. Nampak kan, simip.org dia dah dibeli oleh entah siapa-siapa lah kan. Okay. Kalau tak, wizard dia macam ni Buka simip.org, kita letak satu IP address. Okay, dia akan tunjukkan berapa site yang ada dalam server tersebut. Tu memang best lah, tools ni. So, saya boleh hack lah. Kan, kita boleh hack ni, hack ni, hack ni, hack ni macam tu Ataupun kita hack satu website, kita boleh dapat website-website yang lain. Okay. Next, apa lagi kita boleh buat Wicon? Kita boleh study pasal apa? Okay, ni. Ini contoh email harvester yang saya dah buat. Okay. Okay, tapi kalau nak pakai email harvester ni, kena pakai Linux. Okay. Dekat Linux dia ada tools ni di mana saya boleh scan, kita boleh scan. Kita scan satu website tu, nanti dia akan keluarkan semua email address yang ada dalam website tu. Okay. Kalau awak pergi kat satu website, kan dia ada staff directory kan? Kan ada berpuluh-puluh email address dalam staff directory tu. So, hacker sometimes dia akan scan website kita tu, dia dapatkan email address and then dia akan jual email address kita kepada third party. Okay, dia akan jual kepada company-company yang nak buat marketing dan sebagainya. That's why tiba-tiba kita dapat spam. Okay, sebab kita email kita sudah bersepah dekat website-website yang tak secure. So sebagai administrator, sebagai developer, okay, bila awak nak buat email, nak letak email address user awak dekat website, awak kena buat format macam ni. info@moe.com macam tu, okay. Ataupun awak boleh tulis dot. Sebab apa? Tools ni dia akan baca formatting, looking at the format. Okay. Dia jumpa je add, lepas tu jumpa dot, dia akan scrap. Dia akan ambil email address ni dan dia akan jadikan result. Okay. So sebagai web admin, web developer, awak perlu buat macam ni. Ataupun awak boleh guna image. Email address tu guna image. Jangan tulis. Kalau tulis, tools ni boleh baca. Okay. Next, cara lain untuk kita buat footprinting ataupun nak dapatkan info is by using Google saja. Okay. Okay. Ataupun kita panggil Google Hacking ataupun GHDB. Google Hacking Database. Okay. Awak. Yang ini nanti saya akan buat further video on this, okay. Just to let you know, okay, bila mana kita nak buat Google Hacking, kita boleh letakkan command Contohnya, kalau kita nak cari site, kita letak site. Nak cari link, kita letak link kat sini. And then, kalau nak cari file ataupun in URL, contohnya in URL, .edu.my. So dia akan keluarkan semua URL yang ada edu.my. Okay. Kalau nak cari title, in title followed by articles. Contohnya awak kena buat assignment on mobile computing kan. So awak boleh Google in title .mobile computing. So result dia akan keluarkan semua result yang ada mobile computing dekat title dia. So result tu dia lebih gitulah, result dia lebih accurate. Rather than you buat searching secara general, okay? Okay, file type, okay? Contoh kalau awak nak cari mobile computing punya PDF, so awak boleh type file type :PDF macam tu, okay? Alright, cuba tengok demo boleh buka Google. Okay, let's see.
Yang first tadi apa? Kita nak tengok site eh. Site. Semua site berkaitan dengan UITM. Okay. Site double column UITM. Awak tekan enter. Semua result dia akan keluar UITM. Lepas tu online UITM. Okay. Pahang UITM. Online UITM. Sisweb UITM. So, dengan cara ini, hackers akan dapat korek ataupun dia akan dapat semua subdomain yang ada di bawah uitm.edu.my. Let's say kalau dia tak dapat nak hack uitm.edu.my, dia boleh hack online.uitm.edu.my. Dia boleh hack pahang.uitm.edu.my. Dia boleh hack N9. Okay, you bayangkan kita berada di UITM, kita fahamlah kan, ada Negeri Sembilan, ada Pahang. Tapi kalau dia daripada, hackers tu daripada China, so macam mana dia nak tahu, betul tak? So dia menggunakan command line macam ini saja kelas. So dia dah boleh, okay, sysweb ni boleh ni, dia hack. Okay, so dekat sini dia akan masukkan SQL injection macam tu eh, dan sebagainya, okay. Okay, dia akan tengok URL, okay, dia akan buat command, dia akan buat scripting macam ni, okay. Alright, so untuk masukkan, untuk masuk ke UITM punya website, okay. Okay, so dia akan buat testing lah. Okay, itu site. Okay, tadi apa? Link, okay. Kat sini nak tengok, kita boleh juga tukar link. Okay, link. So dekat sini, sama juga macam tadi, semua link eh, yang berkait, link yang ada uitm.edu.my akan keluar. Okay, Kelantan, Johor, Kedah, Perlis, macam tu. Yeah. USC pun ada, okay. Bukit Besi dan sebagainya. So itu link, okay. So sama juga. Okay. How about kalau kita tukar, macam mana eh, kalau kalau kita pernah dengar lah kan, kalau kita pernah dengar contoh Indonesia selalu sangat dia buat hacking ataupun dia buat serangan kepada Malaysia kan. Macam mana nak dikatakan, jom ayuh kita hack itu Malaysia kan? Macam mana dia nak dedicated kan, dia nak direct kan, betul-betul hack Malaysia, tak hack, tak terhack Thailand, tak terhack Brunei, okay. Sebab apa? Cara nak keluarkan, first step, kita kena, dia akan keluarkan semua website yang berada di Malaysia. Okay, dia akan keluarkan semua website yang berada di Malaysia. So macam mana? Dia akan type in url.edu.my. Kalau dia nak hack, kalau you operasan, kalau kata Indonesia tu nak hack website Malaysia, yang kena apa? Yang kena website, website kerajaan, website universiti, betul tak? Okay, sebab apa? Teknik dia keluarkan website-website tu menggunakan inurl.edu.my. Jadi kita buat macam ni, semua website universiti akan keluar. UM punya website, Epic University, Matric.edu.my, Sunway.edu.my, USM.edu.my, Dawson, okay, Brown.edu, okay, so semua website yang government based lah, yang ada .gov.my ataupun .edu.my. Okay, dia macam tu. So .gov.edu ni dia akan tukar dengan .gov.my, maka kita akan dapat Malaysia.gov.my, Dawson, MOE. So daripada sini kelas, barulah dia akan pergi contohnya kan, e-roses ni, dia pergi ke website result yang dia dapat ni, and then dia akan usah-usah. Okay, dia akan usah lah, boleh tak masuk, ada SQL injection ke tak, macam tu. Okay, mana-mana website yang keluar dekat Google ni, dia keluar kat Google tapi tak secure. Yang tu yang biasa jadi mangsa tu, mangsa kena hack. Okay, so nampak eh. So bila kita sebagai ethical hackers ataupun kalau kita jaga, kalau saya jadi pegawai teknologi maklumat dekat dekat UM, dekat UITM, dekat government, saya akan pastikan domain website yang saya jaga tu, bila mana dia keluar dekat Google, dia akan sentiasa selamat. Maksudnya bila orang pergi public.moe ni, saya akan pastikan web page saya ni selamat. Okay, free from vulnerabilities, okay, orang tak boleh buat SQL injection dan sebagainya. Okay,
So tu gunanya kita belajar, kita tengok macam mana hackers buat. Once kita dah tahu hackers buat macam mana, then kita boleh securekan kita punya domain ataupun kita boleh website sendiri. Okay, so tu in URL. Okay. Sama juga kalau kata orang Malaysia, kita nak hack Indonesia. So sama, kita boleh keluarkan semua website daripada Indonesia. Kita balas balik kan. Okay. Indonesia tadi dia dah hack Malaysia contohnya. Okay. Ini contoh bukan yang betul-betul. Sekarang tak ada dah lah. Okay. Bila mana kata kalau Malaysia tu, okay, hackers kat Malaysia nak balas balik. So dia akan buat teknik yang sama, iaitu kita keluarkan semua website-website yang berada di Indonesia. Okay, nampak Google dapat detect kita buat suspicious activities. Okay, now kalau kita tengok sini, in URL, saya keluarkan in URL yang ada .co.id. .co.id ni semua website yang berada di Indonesia. So saya dapatlah Semen Padang, saya dapat Kamaju, semuanya .co.id. In Hutani, so dekat sini hackers Malaysia pula akan buat benda yang sama okay, nanti saya tunjukkanlah what's next. Okay, selepas kita dah buka website ni, ada benda lah yang kita perlu tengok okay. Ini contohnya okay, login page, okay, produk kan. Ni biasa kita akan test tengok. Okay, ni ada SQL injection ni, bermaksud website ni boleh dihack. Okay. Ni senang sangat lah ni nak hack. Yang ni kan, ni dia pakai jumlah. Maksudnya dia pakai jumlah sebab dia pakai MOD ni. Ataupun saya akan buat macam ni. Saya tag administrator. Okay, tak ada. Okay, nice. Saya buat admin. Saya nak dapatkan login page. So ni login page dia. So saya buat injection. Okay, saya buat injection kat sini. Filter yang izinnya huruf dan angka. Okay, good. Dia ada filtering lah. Huruf dan angka. Admin. So hackers bila dia nampak je login page macam ni, biasa kita akan buat SQL injection kat sini. Okay, tak dapat masuk. Okay, tak apa. So itu dia step-step dia. Maksudnya daripada Google, akan pergi kat login page, and then login page tu kita akan buat injection. So nampak tak proses dia? Okay, so it's very dangerous. Okay, kalau you tak securekan any part of the of your site tu, memang habis lah orang boleh masuk. So tu dia in URL. Sama juga kalau itu Indonesia, kalau saya nak hack Hong Kong, .co.hk ataupun let's say Israel, saya nak cari israel.co.il. So .co.il saya boleh keluarkan semua website Israel. So same goes, same thing juga. Okay, kita ambil URL dia, kita akan buat make further attack lah. Kita scan, okay, dan sebagainya, okay. Okay, so itu in URL. How about in title? Okay, in title, okay, let's say saya nak cari semua website yang ada mobile security. So result dia nanti, okay, result dia lebih lebih jitulah patutnya. 8 mobile security tips, okay, learn hack mobile dan sebagainya. So itu cara awak nak buat artikel ataupun nak buat assignment, nak check assignment. In title, let's say saya nak cari in title apa pen test ataupun ethical hacking. So semua website yang ada ethical hacking akan keluar. Ethical hacking. So ini cara awak nak buat assignment ataupun nak cari maklumat. Okay, let's say saya ethical hacker, saya nak attack Asia.
Asia X. Okay, so maklumat yang saya dapat, AirAsia ada mobile apps, dia ada book flight, apps dia boleh masuk Google, apps dia dekat Apple Store. So, itu maklumat yang saya dapat. Okay, kalau ikut first step, kita punya reconnaissance ni, saya dah dapat banyak maklumat lah pasal AirAsia punya punya apps. Okay. Okay, lastly, saya nak tunjukkan file type. Okay, file type. Are you following class? Okay, file type. Okay. Start pengenalan. .sls. Okay. Punyalah bahaya class. Nampak eh? Macam mana hackers dapat maklumat ataupun dapat kita punya, boleh dapat kita punya IC. File type kat pengenalan, desktop. Nampak eh, dekat Johor ni for example, ni yang kita kena inform lah, kat Johor punya UATM ni, semua maklumat student dia boleh keluar dekat sini kelas. So it's quite dangerous, don't do this at home. So bila mana kita dapat maklumat macam ni, okay, student ni kita boleh contact dia dan kita boleh buat social engineering. Okay, so sebagai ethical hackers, kita akan recommend, kita akan inform klien kita, contohnya klien kita UITM Johor kan, FSKM UITM Johor. So kita akan inform dia, bagi tahu you should not expose your student information in the internet. Macam ni. So hackers boleh dapat. Okay. Ataupun itu baru kat pengenalan, belum lagi password ataupun IC. Okay. Okay, so bila password, sekejap. Ini contoh password eh. XLS untuk kita keluarkan dalam bentuk Excel. Saya tambah .gov.my sebab saya nak keluarkan password daripada kerajaan Malaysia. So dia macam tu eh. Tengoklah. Hacking ni kadang-kadang diikut nasib juga. Sometimes kita boleh dapat benda tu eh, kalau kita usaha lebih. Okay. So tu dia contoh. Oops. Macam mana saya keluarkan password. Saya tak nak go detail. Kalau you tengok saya buat laju eh. Sebab baru type kat pengenalan dah keluar FSKM student Johor kan. So dia agak bahaya kat situ. Okay, password and then kita ada IC. Malaysia tak pakai IC. Malaysia pakai, okay, how about username? Okay, username pun ada juga. Okay, tak naklah download eh. Hotspot punya username, kalau you tengok kat sini. Okay, so kita dapat username. So it's quite dangerous class. Okay, Facebook dia kita boleh dapat. Okay, so dengan hanya menggunakan Google. Hacking eh, macam tu. Okay, so far so good class. So itu saja. Okay, kejap sikit lagi. Yang ni saya terangkan sajalah eh. So itu antara contoh-contoh eh, yang kita boleh buat eh, footprinting dengan hanya menggunakan Google sahaja dan beberapa URL lah, IP location, whois.com dan sebagainya. Ada juga website HTTrack untuk kita replicate. Contohnya hackers tu dia nak copy website kita eh. Contoh uatn.edu.my, dia nak copy website tu, dia boleh pakai HTTrack. Okay, dia boleh pakai HTTrack. Dan hackers juga dia boleh tengok apa directories yang ada dekat dalam website kita tu dengan meletakkan hanya robots.txt. Okay. Okay, contohnya kita ada zalora.com.my ataupun lazada.com.my, kita slash robots.txt, kita akan dapat
folder ataupun contoh kat sini kan. Ni macam boleh kena hack je. Okay. Contoh saya ada zalora.com.my, saya letak sorry. Saya buat yahoo.com. yahoo.com.my kan? robot.txt. Okay. Saya boleh dapati dalam Yahoo Malaysia ni dia ada folder bin, dia ada folder includes. Okay, tapi kat sini disallow lah. Maksudnya dia tak bagi kita masuk. Apa yang dia bagi? Sitemap. Okay, tak best. How about kalau kita masuk Zalora eh? See? Bila kita masuk Zalora, okay. Okay. Tapi dia ada bagi message lah eh. Hey, hi there, you don't look like a robot. Yalah, sebab kita masuk secara manual. Do you want to join a top-notch SEO team at the fastest growing e-commerce company in Southeast Asia? Okay, dia nampak kita ni pandai bermain dengan security, SEO. So dia ajak kita join diorang pula eh. Okay. SEO position robots.txt. Okay, we would love to speak with you. Dia so kita minta kerja pula. Actually kita ni nak study kan apa ada dekat dalam folder dia. Okay, so dia ada asset, images, product index. Tapi dia tak, dia disallow lah. Apa yang dia allow ialah ni. So dekat sini kita boleh dapat tahulah satu website tu apa yang folder yang ada, apa yang dia allow, apa yang dia disallow. So tu finding hidden directories. Okay, then kita ada subdomain. Kita boleh juga XIF viewer. Okay, XIF viewer ni contoh kalau you ada gambar. Okay, kan biasa kita ambil gambar, kita buat geotagging kan. Okay, and then saya pergi Cameron, saya ambil gambar. And then saya post dekat internet. Hackers, dia boleh ambil gambar kita tu, dia boleh check location kita dekat mana, kita ambil gambar pakai handphone apa, saiz gambar tu apa, pukul berapa kita ambil gambar, macam tu. So in security view dia agak bahaya sebab dia boleh tahu location kita lah, the real location. Okay, itu dia XE viewer. Okay, kalau nak kata if viewer. Okay, so ambil yang nombor satu ni, asifrejects.info. Okay, uploadkan gambar ataupun URL gambar tu. Ada tak gambar? Okay, yang bagus ni gambar yang kita ambil lah. Macam tu. Ni contoh gambar Hawaii ni. Kita upload and then dia akan bagi tahulah gambar tu title dia apa, bila dia ambil. Bila gambar tu dibuat? Pada August 5th. Okay. Tapi tak banyak sangat lah info. Okay, dia pakai Adobe. Dia buat pakai Adobe Photoshop. Ni tarikh dia buat. Ini gambar yang telah diedit tau eh. Kalau gambar yang you ambil, you cuba ambil gambar menggunakan handphone and then you upload dekat XIF Rejects ni, you akan dapat semua maklumat yang siap location lagi, siap map eh. Dia ada Google Map kat sini. Gambar you tu ambil kat mana. So it's very dangerous kalau you ambil gambar adik awak and then you post dekat internet, orang boleh tahulah lokasi gambar di awak tu. So itu antara, itu juga dikonsider sebagai footprinting. Kita dapat maklumat. So in step one, kita dah lihat pelbagai-bagai cara yang kita boleh buat untuk dapatkan maklumat. Betul tak kelas? Ini baru first step saja eh. Okay, so I think itu saja untuk lab kali ini, iaitu lab step one, footprinting mechanism. Untuk dapatkan maklumat, confirmkan maklumat, and then in step 2, next lab session, kita daripada maklumat yang kita dapat, macam tadi kan kita dah check Lazada berada di China kan, so Fashion Valley dia menggunakan Cloudflare. Okay, so dari situ
Untuk next session, kita akan cuba lihat, kita akan try untuk scan website. Contoh saya ada satu website, kita scan website kita tu untuk lihat ada tak vulnerability, potential vulnerability yang berada di website saya. Okay, yang macam saya cakap tadi, kita dah buat website cantik-cantik, dah buat sistem dekat kelas QI8, okay, web application development, kita dah buat website untuk practical kita, kita ingat dah habis bagus, dah habis cantik. Cuba scan lepas ni, you akan nampak banyak vulnerability yang ada dekat website you. Okay, so with that, thank you very much. If there any question, you can post in kita punya Google Classroom, okay?